yang di satu lagi tu saya ada kita last kali di pernafasan kan, dan selepas pernafasan tu sebaiknya meditasi. Pernafasan ni yang utama adalah untuk buat. Maknanya dia tak ada salah dan betul. Jangan takut kita buat kita silap, kita counting salah ke, kita tak gap ke. Itu semua teknik. Yang penting adalah untuk mengaplikasikannya sebanyak mungkin, sekerap mungkin, dan di mana-mana. Tidak terikat dengan hanya tunggu nanti dah selesai. Jadi sambil masak tu pun boleh buat. Sambil potong bawang tu kan. Sambil, bukan membawang, sambil potong bawang. Kita boleh ambil kesempatan tu mungkin dengan lakukan pernafasan. Contoh macam tu. Apa saja yang bila terlintas dan teringat, boleh lakukan pernafasan. Cuma bila kita katakan latihan yang untuk buat meditasi, pernafasan tu dilakukan secara proper lah, macam step-step yang kita dah kongsikan sebelum ni, dan baru dilanjutkan dengan meditasi. So itu yang terbaiknya. So pada level 1 ni, kita juga gunakan kaedah ini, pemahaman ni. Anda praktis dulu, konsultan kita praktis dulu, kata nanti kita guide orang, kita ajar orang, kita kongsi dengan dia supaya dia pun dapat manfaat tersebut. Jadi takkan kita nak ajar dan guide orang benda yang kita pun belum mahir kan. Jadi kita mahirkan dulu, kita praktis dulu, tahu sikit-sikit pun tak apa. Dan tak ada right or wrong. Dengan apa yang penting kita bila kita bantu ataupun kongsi pada orang lain tu, kita kena yakin dengan apa yang kita nak kongsi itu mudah-mudahan bermanfaat. Ingat juga ya, dalam kita Allah temukan jodoh orang yang perlukan konsultasi, orang yang perlukan produk, orang yang perlukan nasihat, orang yang perlukan terapi, semua benda ni Allah yang tentukan. Bila Allah temukan itu, mungkin ada sesuatu daripada kita yang kita tahu sikit ni tadi, kita boleh kongsikan dengan orang itu. Jadi kalau pada pemahaman, kan level 1 ni kita ada self healing nanti, kita akan ada meditasi. So as simple as kita boleh guide, buat meditasi, buat pernafasan, itu pun yang paling simple. Malah apatah lagi untuk kita consult secara online ataupun yang jauh kan. Jadi kita mungkin boleh nasihatkan, macam kita guidekan mereka tu dengan beberapa teknik. So paling tak ada, kita boleh guidekan dengan meditasi. So antara prinsip dalam meditasi ni tadi, kalau nak dapat dia lebih bagus, pastikan tempatnya bagus, kan, keadaannya, maksudnya janganlah kita meditasi tempat yang kita rasa nanti kita sendiri pun terganggu. TV pasang kuat, cerita yang memang kita tengah ikut. Jadi nak meditate macam mana? Sambil tu mata nak tengok juga apa babak-babak seterusnya kan. Jadi kita cuba minimizekan pandangan mata dengan menutupkan mata. Mata boleh pejam, mata boleh tutup. So itu teknik kan. Kalau bunyi, so minimizekan tempat yang tak banyak bunyi bising. Kalau benda itu kita tak boleh nak tutup sumbatkan telinga, so kita macam ni kita boleh pakai headphone kan, boleh pasang lagu yang sesuai. Atau kita cari tempat yang tak begitu bising lah, dan banyak bunyi-bunyi yang alami ataupun natural. Macam bunyi air, bunyi burung, bunyi angin, bunyi. Sebab tu orang suka buat dekat air terjun, dekat laut kan ada bunyi ombak. Kalau macam bunyi kereta lalu lalang dekat belakang Aisyah tu, itu kuranglah sikit kan. Cari bunyi-bunyi yang lebih sesuai. Kalau kita ada dalam suasana bunyi yang macam tu, gantikan dengan bunyi-bunyi yang datang daripada muzik apa semua. So cari keadaan yang sesuai, bersih, segar, tenang, itu kita create suasana itu. Kalau boleh jangan terlalu cerah, jangan terlalu menghadap ke cahaya, sebab nanti kita susah untuk rehat. Mata kita tu susah untuk rehat sebab ada cahaya, adanya heat, adanya suhu nanti akan menyebabkan bila kita pejam mata tu dia jadi merah lama sangat. Jadi kita cari suasana yang sedikit redup ataupun kontrol pencahayaan di bilik yang kita nak melakukan meditasi tersebut, pakai pakaian yang sesuai. Macam waktu musim PKP ni kan, kita berada di rumah, kita pakai pakaian di rumah sahaja. So pakaian di rumah ni biasanya yang lebih longgar, yang lebih selesa. So kita cari pakaian yang badan kita rasa selesa, macam kita nak tidur. Okay? So itu pakaian yang juga dikenakan untuk meditasi. Jadi kalau setengah-setengah tu kita tengok
dia tunjuk macam pakai yang body fit, macam nak buat fitness, macam nak pergi dekat treadmill, macam nak pergi zumba. So mungkin pakaian itu sesuai untuk exercise itu ataupun ritual itu, aktiviti itu. Kalau meditasi ni yang paling minimal dan yang longgar, yang selesa. Alasan dia, dalil dia untuk badan itu bernafas. Jadi kadang-kadang bila kita dengan klien ataupun kita dengan patient kita ataupun dengan prospek yang minta bantuan tadi, kita boleh terus melihat bagaimana kondisi dia. Kalau dia ni dah lah stres, banyak tekanan, lepas tu dia pakai pula pakaian yang ketat, yang sendat, badan dia pun tak ada dalam keadaan yang relax, ya. Pakai kasut tinggi, contoh, pakai seluar ketat, contoh, kita tahu bahawa keadaan itu mungkin badan dia sendiri pun tak cukup bernafas. Sebab kita kulit-kulit, pori-pori ni semua bernafas. Ya. Jadi pakai yang lebih longgar, yang lebih orang kata berudara lah kan, yang lebih yang lebih nyaman pada badan. Kemudian create lah suasana tadi, kalau nak muzik tambah muzik, kalau nak aroma pasang essential oil ataupun pasang nak pasang kemian pun boleh juga kan, tapi dah kemian nanti asap pula kan. Pasang harumannya saja, pasang haruman daripada kemian tu saja. Okey, boleh wangi-wangikan diri, janganlah nanti keadaan diri sendiri pun mengganggu kita kata konsentrasi ataupun kerehatan. Essential oil, haruman-haruman ni sebenarnya membantu untuk mereducekan brainwave, kan kita belajar juga itu bahawa dengan bunyi yang tertentu, dengan haruman yang tertentu akan membantu untuk menurunkan tahap gelombang. So gelombang ni tadi kalau daripada panca indera mata, dia tengok pencerahan, banyak dah image-image, sebab tu dia minimalkan. Kalau pakai baju satu warna lebih bagus, pakai tudung corak warna-warni sangat, contoh atau dekat depan kita tu banyak sangat benda nak tengok. Kan kita punya wallpaper pun dia punya warna dan corak dia terlalu banyak sangat. Jadi minda kita tak rehat. Sebab tu kalau penglihatan senang, tutup je mata, pejamkan mata. Itu alasan orang pejam mata waktu meditasi. Nak buka mata pun boleh juga sebenarnya. Yang keduanya, kita juga boleh menggunakan tadi untuk bunyi pilih bunyi yang sesuai. Macam tadi, jauhkan daripada bunyi-bunyi yang terlalu bising, bau-bauan yang terlalu kuat, meditasi dekat dapur tadi, boleh bernafas, latihan pernafasan boleh buat di dapur. Nak meditasi kadang bau ayam goreng apa semua tu mengganggu juga. Jadi minimalkan, cari suasana dan duduk, dan yang terakhirnya duduk pada posisi yang rehat. Kuncinya rehat. Mesti dalam keadaan yang rehat. Jangan duduk keras sangat. Keras badan sebab tengok dalam gambar dia meditasi, badan dia keras, tegak. Kalau ini rehat untuk anda tak ada masalah. Duduklah macam tu. Tapi dia kata duduk, dia tak kata baring. Bila duduk, apa yang kita faham bila kita duduk? Posisi cakra kita menduduki ataupun berada pada tahap yang pada kedudukan yang asal. Cakra yang asal ni dia macam kena tumbuh macam pokok. Macam yang kita cakap sebelum ni kan, akar di bawah, kemudian dahan di atas. Kalau kita baring macam pokok yang dah tumbang. Pokok yang dah tumbang, akarnya pun dah terkeluar di darat. Kemudian pokok yang patutnya pucuknya berada di udara, di langit, dah terletak di bumi. Jadi dah terbaring. So cakra kita ni dia pada posisi. So yang atas sekali kan, ni dia satu pada kundalini ataupun pada kita punya satu paksi. Jadi bila kita duduk, bantu untuk cakra itu berada pada posisi aslinya. Boleh tak baring? Boleh. Waktu yang tertentu bolehlah baring. Tapi taklah dinamakan meditasi, itu berehat namanya. Itu tidur namanya. Boleh tak tertungging? Boleh. Tapi bukanlah meditasi tahap yang asas. Faham tak tertungging? Dia tungging, dia macam sujud tu. Meditasinya cara sujud. Kepalanya kat bawah kan, bontutnya naik ke atas. Boleh tak meditasi macam tu? Boleh. Tapi bukanlah dinamakan sebagai meditasi yang asal. Meditasi yang asal ni duduk rehat. Bila rehat, macam ni lah, kepala di atas, pinggul yang di bawah kan. Kemudian yang kedua kita tidak dalam keadaan yang baring. Bila katakan duduk, dia duduk dan
posisi cakranya lurus dan minimalkan badan. So dalam kelas biasanya level 1 ni kita tekankan duduk yang rehat ni tadi, satunya duduk, bersandar, yang rehat. Yang rehat badan itu kendur, tak keras, kendur, rehat. Kalau bernafas pun bernafas lah. Tapi tak payah keras-keras tangan apa semua kan. Mungkin semalam ataupun sebelum ni kita cakap bahu yang dibuka dan diturunkan kan, itu yang kita buat. Okay. Yang seterusnya, yang kanan dikanankan, yang kiri dikirikan. Jadi mana anggota sebelah kanan dikanankan. Jadi jangan peluk tubuh waktu meditasi. Jangan juga silangkan kaki waktu meditasi. Jadi jangan duduk bersila. Dia kata duduk. Dia tak suruh duduk bersila. Duduk bermaksud boleh lunjurkan kaki atau duduk atas kursi yang kaki itu nanti kaki kita ke bawah tergantungkan dan nanti tapak kaki boleh diletakkan pada lantai. Jadi kalau macam Aisyah kursi tu tinggi contoh kan, jadi lapikkan buku ke, lapikkan kayu ke supaya kaki tu sampai. Kan? Kalau tidak cari kursi yang lebih rendah. Kan? Adjust kursi. Kalau kursi yang sekarang ni kan boleh naik turun. So adjust bagi kursi tu bersesuaian dengan saiz kita. Dan tidak silangkan kaki. Jadi janganlah pula dah duduk atas kursi, kaki dekat bawah tu silang pula. Macam kita duduk rehat santai kan, biar yang kanan dikanankan, yang kiri dikirikan. Itu paling asas dalam kaedah tertib cara yang betul untuk melakukan meditasi. Jadi tak perlu keraskan sangat, tak perlu nak duduk dalam keadaan keras, apa orang kata kejung, tegak sampai tahan bila nak habis ni kan. Tak perlu, dia rehat. Asalkan tidak sampai tertidur lah rehatnya. Dan bila kita duduk dalam keadaan macam ni, cuba untuk tidak terlalu sandar tu sampai sengit badan. Macam orang yang malas sangat. Itu dah. Jadi sandar nak tidur walaupun dia kata cakra dia masih di atas kan. Tapi itu terlalu santai. Okay? Terlalu santai. Jadi cuba duduk tegak. Dengan merapatkan pinggul pada bahagian tempat sandar. Itu yang lebih baik. Okay? Jadi biasanya bagus untuk ada juga cermin di depan supaya kita dapat tengok kita punya posture tubuh tu. Tak adalah tunduk sangat ataupun dah ke tepi sangat. Itu dah lain tu kan. Jadi kita tengok dekat cermin so kita nampak tegak ataupun pas kita nak start tu tengok kamera, selfie kan dulu kan. Kita tengok kita dah tegak tu baru cuba kekal dalam keadaan begitu. So yang kita nak support adalah tengkuk kita supaya tidak terlalu macam melentuk. Jadi cuba kontrol dengan, tapi boleh sedikit tunduk. Macam kita solat. Untuk melihat satu lokasi di bawah, boleh sedikit tunduk pada bahagian tengkuk. Okey, janganlah terlalu mendongak. Boleh sedikit tunduk. So otot ni je yang nak kontrol situ. Yang lain tu just relaxkan, kendurkan saja. So untuk tangan tu tak terlalu, orang kata tak terlalu macam tak tahu nak buat apa kan. So letakkan macam bersanding. So bukakan tapak tangan tu, letakkan di atas peha kiri dan kanan. So daripada situ nanti kita duduk dalam keadaan yang lebih relax ataupun yang lebih santai. Boleh ya? So macam orang bersanding lah. Cuma bersanding bila nak tepung tawar tu baru dia buka tangan kan. Ya. Master, selalu kalau macam Dania buat meditasi, kalau macam time kita macam dah terlampau banyak event, dah terlampau banyak buat apa terapis kan dekat luar. Dania selalu buat time waktu tahajud macam tu. Tapi bila Dania buat, Dania rasa Dania macam nak sampai ke alfa dah, tapi masa tu time tu dah ada macam terlampau berdebar-debar sangat. Dah 3 kali lah lebih kurang macam tu. So before this tak ada pula ada macam tu punya apa ni problem kan. Adakah time tu dan tak sampai lagi alfa? Waktu bila malam? Waktu tahajud. Maksudnya waktu malam anak tengah malam lah. Okey. Tengah malam. So salah satu daripada waktu, sebab setiap perubahan waktu pada alam juga akan ada efeknya kepada tubuh. Okey. Salah satu waktu yang baik untuk kaedah benda yang berkait rapat dengan imun sistem, paru-paru, kerehatan jiwa. Jiwa ni pada bahagian dada lah, heart chakra ni apa sebagainya. Salah satu waktu yang baiknya adalah waktu tahajud, waktu 3, pukul 4, pukul 5 pagi. Waktu itu
kita punya organ tu mengalami pembersihan yang lebih total. Sebab tu digalakkan bangun tahajud. Jadi bila kita bangun pada waktu itu dan bila kita cuba buat, kita rasa macam sedikit sesak nafas atau semua itu menandakan organ-organ ataupun bahagian itu lebih memerlukan terapi. Jadi jangan hanya buat meditasi, support dengan healing. Support dengan healing. So panaskan, healing. Self healing. Dan bila self healing sahaja, kalau kita buat yang biasanya kita tak adalah berdebar-debar kan. Tapi bila kita buat hands on ataupun meditasi saja, pernafasan saja berdebar, so kita kena tambahkan dengan tapping. Okay, so tapping. Okay, tapping supaya dia kembali tenang. Kembali untuk tenang. Sebab itu kita combine beberapa teknik. So ini juga tak semestinya macam contoh untuk Fi tadi, kalau Fi tanya hanya berlaku bila cuba buat meditasi, tiba-tiba rasa berdebar-debar ataupun rasa nafas tu turun naik lebih laju kan. Bukan hanya itu. Siapa-siapa yang ada anxiety attack ataupun yang ada panic attack juga boleh buat macam tu. Tarik nafas, lepas nafas, lepas tu tepuk banyak kali bagi dada tu tenang. Okay, lepas tu baru tarik nafas, lepas nafas untuk kita kembali kontrol rhythm tu supaya dia tidak auto, dia yang kontrol kita. So kita kena balik take charge. So tepukkan supaya kita dapat ringankan tekanan kita. Okay, lebih kurangnya macam tu. Boleh ya? Boleh. Okay. Doktor nak tanya juga sebab macam Dania, saya juga selalu suka buat waktu tahajud lah. Lepas tu kan kadang-kadang bila tak tahulah terlalu fokus ke apa, rasa kan macam dia macam melayang-layang tu sebab tak cukup grounding ke macam mana? Rasa macam tak juga Dania. So macam nak back to normal tu macam sebab itu mind kita dah alpha theta tu dia memang akan rasa sedikit floating. Salah satu hasilnya di mana dalam satu kemenangan bila kita punya tahap oksigen tadi tu, bila kita meditate atau semua tu dia semakin halus maknanya dia O2 boleh menjadi O3. Tapi ini pandangan. Bila pandangan maknanya ada setengah berpengalaman macam tu, dia punya pendapat dia macam tu. So bila jadi O3 tu maknanya that's why kita akan rasa kesan yang sedikit macam ada helium gas lah. Kita sedikit floating, sedikit high kan. Dan kerana itu orang melakukan meditasi untuk tujuan buat OBE, out of body experience. Maknanya kan kita dengar orang tu buat keterawangan, orang tu pergi buat time travel kan. Dia macam pergi floating, pergi tempat yang dia imagine kan. Jadi semua itu mesti dimulakan dengan meditasi. Kerana apa? Sebab dalam meditasi bila pernafasan itu waktunya betul dan waktu subuh tu hening, gelombang pula violet, kemudian kita pula bahagian dada yang organ yang sedang dibersihkan. Jadi pada waktu-waktu tertentu ni kombinasi dia kaedah, kita kata kemudian ilmunya, kemudian dengan tata caranya, kemudian dengan masanya dan tempatnya yang sesuai, mungkin menjadikan impact pada kesan pada badan tu lebih luar biasa. So kalau berlaku macam tu dan nak kontrol, so groundingkan kaki. Maknanya kaki pijak balik lantai. Dan pegang pada lutut untuk tolak kaki tu supaya rasa ground ke lantai. Kalau duduk bersila, apa yang boleh buat, luncurkan kaki, bengkokkan lutut dan telapak kaki tu rapat. Boleh faham? Lunjukkan kaki, kemudian telapak kaki tu macam tu. Maknanya jangan silang tapi dia masih lagi macam Rasul punya sunnah duduk. Tu pegang lutut. Dia macam silang kaki meluncur tu. Macam tu. Okey, faham. Kalau melunjuk kaki saja, tapak kaki ke atas. Ini tapak kaki di flat kan, jadi naikkan lutut. Bendkan lutut macam tu. Bukan lunjuk kaki juga, bendkan lutut. Okey? Kalau berlaku tak terawangan tu macam tu. Itu macam talian hayat untuk groundingkan balik. Dan kalau buat tu atas katil sebaiknya turunkan ke lantai. Macam Rasul pesan kalau orang yang marah, dia terawangan tu dia marah. Sehingga dia jadi merah kan. So gas dah naik dia marah. Kalau dia marah, Rasul suruh duduk. Kalau dia berdiri, duduk. Kalau masih marah, duduk baring. Ataupun rendahkan lagi. Duduk di bawah. Kan? Kalau duduk di bawah pun marah lagi, baring kat lantai untuk grounding kan. Mungkin hikmahnya
Walaupun Rasul tak cakap pasal grounding, tapi hikmahnya dia bantu untuk earth kan, grounding kan. Boleh ya? Boleh. Master, So tu terms dia terawangan lah maksudnya. Yang tadi tu dia nak masuk terawangan lah. Apa Fi? Okey, faham. kalau macam contoh macam tadi masalah yang saya tu, kalau sekarang ni saya dah start buat untuk rawatan jarak jauh. Kalau contoh time yang saya buat tu, saya nak buat rawatan jarak jauh, kalau saya ada problem yang macam tu, adakah rawatan jarak jauh saya tu tak menjadi ataupun tak sampai? Rawatan saya tu tak sampai. Kalau saya ada takkan tahu. macam Kita takkan tahu. Jadi tak boleh bear in mind dia tak sampai tak. Mungkin bila you jadi lebih tak selesa tu sebab sampai. Sebab bila sampai ni kadang-kadang kita dapat rasa keadaan orang tersebut. Kan perawat ni dia punya aura dia macam sensor. Kan magnet tadi menarik dan menolak. Dan kita dalam teknik terapi kita boleh scanning. Kita boleh screening. Walaupun kita gunakan itu sebagai guide untuk kita tak tahu. Kita tak tahu. Mungkin yang kita rasa tu condition kita. Mungkin keadaan you sebab you kurang rehat. Kita yang kurang stabil. Kita rasa berombak-ombak. Tapi biasanya tak ada macam tu. Tiba-tiba buat untuk orang tu kita rasa macam tu. Mungkin bukan sebab kita, mungkin sebab sensor. Jadi badan kita seolah-olah bagi tahu buat rawatan di situ untuk orang itu. Jadi gunakan benda itu sebagai guide juga. Jadi pada saya sampai tak sampai ni bukan tugas perawat untuk fikirkan. Macam doa. Doa saya ni sampai ke tak sampai kita tak tahu. Allah Ta'ala maha pendengar, itu yang kita tahu. Dan tak ada mustahil di sisi Allah. Mungkin sampai lama tapi Allah Ta'ala simpan untuk tunggu waktu yang terbaik untuk makbulkan. Bukan Allah tak dengar, bukan saya tak dengar part yang tu. Kan? Bukan macam tu. Itu kita. Itu manusia. Jadi kita bear in mind, kita dah ikhtiar buat. Dan kalau tata cara kita ikut, tu dah ikut tertibnya tu dah betul. Maknanya SOP-nya dah betul, insya-Allah sampai. Cuma kan total tak total tu saja. Apa dia Fi tak dengar? Tak perlulah kita repeat balik benda tu, tak perlu kan, sebab saya tak repeat, saya yakin je. Boleh. Dan kalau kita nak repeat sebab kita dalam kaedah bioenergi yang terbaik adalah untuk ada ulangan 3 hingga 4 kali. So bermaksud kalau kita nak repeat, maksudnya itu dah sesi kedua. Dah sesi ketiga sebab kita nak sempurnakan. Kan kita faham ada 4 aspek. Kita mungkin bandaian kali pertama kita buat yang aspek fizikal je baru rasa. Kemudian kita buat lagi, dia pergi lebih dalam. Jadi boleh repeat tapi bukan repeat sebab kita rasa yang pertama tak jadi. Repeat dekat sini kita lengkapkan, bukan kita ulang sebab silap. Okey? Boleh? So kalau ambil kaedah rawatan jarak jauh, so cuba jadikan SOP untuk tak buat hanya sekali. So buatlah beberapa kali supaya mungkin melengkapkan, at least 2 kali. Iaitu untuk jasmani dan rohani. So mungkin kali pertama jasmani, kali kedua rohani. Contohnya macam tu. Itu yang biasanya. Jadi kalau saya akad orang minta buat rawatan jarak jauh, saya akan buat dia beberapa kali. Walaupun saya kata saya akan buat malam ini, kan, malam ni contoh, so macam sekali je. Tapi saya ulang besok, lusa, saya ulang. Saya hanya akad dengan orang itu macam malam tu, tapi saya buat sebagai kalau ada lebih pun biar terlebih. Jangan terkurang. Apatah lagi kalau yang kita ambil fidyah lah. So sebagai konsultan kita cuba macam tu. Master, kebetulan sentuh jarak jauh ni kan. Okey, untuk jarak jauh ni macam adakah kalau kita terlampau menghayati rawatan kita tu, macam kita terlampau fokus atau menghayati, kita boleh serap, kita boleh rasa apa keadaan yang orang tu rasa. Sebab macam macam saya macam selalu kalau macam kadang-kadang saya feel badan saya tak sedap, macam saya nak demam, nanti saya akan tanya customer, adakah awak rasa benda yang awak ada demam ataupun tak selesa badan, then dia akan jawab ya betul macam tu. Jadi adakah kita terlampau macam masuk ke dia punya tu sangat? Software.
Itulah kelebihannya, itulah advantage-nya. Dan tapi tak semua orang macam tu. Jadi mereka yang lain dalam bilik kuliah jangan pula, oh saya tak ada pula macam tu, maknanya saya belum berjaya lagi. Macam tu. Tak. Ini ikut orang tersebut. Itu Allah Ta'ala bagikan kan, kalau dalam ilmu aura ada orang warna biru, ada orang warna kuning, ada orang warna orange, ada orang merah. Jadi orang-orang tertentu memang Allah berikan dia kelebihan, dia dapat sensor dia lebih kuat. So,